Dia berbicara dengan fakta, walaupun terkadang negatif nadanya, tetapi tak sampai membuat kita gundah. Tujuh, beliau menyerta banyak persoalan sehingga kita insaf mengesan mana yang dah sepak dan mana yang dah melemah. Lapan, beliau guru yang bukan jenis berkobar-kobar tetapi mendampingi kita dengan sabar. Sembilan, beliau tampil sebagai pemimpin tetapi bukan jenis yang sebarang bikin. Sepuluh, beliau bukan jenis bermadah seloka namun apabila mendekati kita selalu cepat mesum. 11. Beliau manusia taat agamis tetapi tidak pernah tampil sangat bengis. 12. Beliau tampil selalu sederhana dan bahagia sehingga kita terasa ada berkat dan rahmat dari pribadi. 20. Yang terakhir, beliau sang penulis beramanah sehingga kita dijadikan insaf bahawa kedepan yang maju dan selamat itu kita harus berani untuk berubah. Itulah sisi sang pengayang dan pengayung.